Cuma mak sedih mengenangkan anak-anak bujang mak ni. Umur dah dekat 30 tahun. Tapi sampai sekarang tak berjodoh. Mak tak nak orang-orang kampung kata anak mak ni tak laku. Salam diucap. Salam disambut. Mencari serai di rumah Mak Tom. Baru saja hati disebut. Tak sangka kita bertembung. Jangan nak menipu. Cuba cakap dengan Mak. Kalau kau betul-betul dah suka dengan orang, dah suka, dah bercinta, dah ada rasa tu suka dengan orang, cakap dengan Mak. Mak boleh datang ni. Dan malam ni juga Mak boleh meminang tau. Cuba cakap siapa. Awak. Awak nak tahu tak? Sejak pertama kali saya bertukar mata dengan awak, tak boleh tidur malam tau. Saya pun sebenarnya tak boleh tidur malam tau. Tapi bukan tak tidur malam je. Tidur maghrib tak boleh. Tidur asar tak boleh. Tidur subuh tak boleh. Tidur siang lagi tak boleh. Lepas tu saya nak beritahu ni. Awak tahu tak? Budak-budak dekat kampung ni semua ramai suka kacau saya tau. Ni, saya ni. Bukan. Budak-budak lelaki lah. Saya rimas, saya menyampak. Bagaimana aku terlupa gadis sejati.